Ayah Anak Channel. Hujan. Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana sudi menonton channel Ayah Anak. Okey, menu kita pada hari ini adalah nasi tomato. Nasi tomato. Ayah masak merah. Ayah masak merah. Okey, ayah masak merah. Lepas tu jelata. Sebelum korang teruskan menonton video ni, silakan subscribe, tekan lonceng notification tu dan share. Okey. Sebelum makan macam biasa, kita sebagai seorang Islam, kita kena baca Doa. okey. Zamir bacalah Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Amin.
Sedap. Makan dalam talam ni sunnah Nabi. Menu hari ni wife aku yang masak. Aku cuma buat jelatang ni je. Okay, terima kasih kerana sudi menonton video kami. Jangan lupa subscribe. Like dan share. Jumpa lagi pada video yang seterusnya. Assalamualaikum.